Carmelo Felito dari Pusat Pendidikan Pasaran menyatakan kerajaan sepatutnya memperkenalkan sistem baucer subsidi bagi membolehkan ia disasarkan secara terus kepada isi rumah berpendapatan rendah. Beliau berkata dengan adanya sistem baucer, ia memastikan setiap isi rumah menerima bekalan elektrik pada harga pasaran. Households in the lower income segments received purpose vouchers that they can use for the purchase of these products and services if they need, or eventually sell the vouchers themselves if they need less of that goods or services. Beliau mengulas pengumuman dibuat Perdana Menteri Anwar Ibrahim minggu lalu bahawa kerajaan akan mengekalkan kadar tarif elektrik semasa tetapi menghapuskan subsidi untuk kumpulan T20. Pada Khamis, Menteri Sumber Asli Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Nik Nazmi Nik Ahmad, berkata subsidi elektrik yang disasarkan kepada kumpulan T20 akan diumumkan menjelang akhir tahun selepas sistem pangkalan data bersepadu ditubuhkan.